Woi. Tidak kali tidak. British boy, H sudah. British Airways, British. Pada di negara di London. Hanya di sini kah? Ini Japan. Ini Japan. Di negara Japan. Japan ku pergi ke Amerika. Japan. A landing. Flash. Speed to be low. Spoilers. 2,500. Gear down.
Soundcloud. Spoilers. Flaps. Hee hee hee.